Buat nyari. Udah susah habis bos. Mah apa kayak dia bos? Terus mah. Ini budak banyak bunyi cel. Tu aku ah. Tak apa. Tu diam langkau tu. S-Keng. Bang yang budak ni dia tulis nama S-Keng. Tak ada nama lain ni ah. Ni ah nama tu awal tu. Tadi siapa cel? Awal tu. Awal tak sakit. Awal tak awal tak sakit. Apa bodoh dia tukar nama tu? Awal tu sakit dia, dia tukar. Mata. Ui. Bayang lah ni budak sibuk siap. Atas apa? Allah kena. Apa yang kena? Kau kena ke dia kena? Tak. Oh, kau dah smoke aku lupa lah. Mak keluar mak, tadah babi, keluar tadah. Mana? Allah lain dah tadah babi. Keluar masuk peri kanan, keluar kiri pula. Patek tu. Hai Riri, top Riri, tak cakap pun! Mana? Riri bawah? Oh, jaga. Top close, eh, ya, close. Get step banget. Tapi, sabarlah aku nak tipe budak tu, bongkok. Aku betul, aku betul, aku betul, bos. Boleh, boleh, boleh. Mati. Imak stuck, anjing. Boom, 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 banyak! Stop, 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 st
Selasa di pokok. Stop, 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 stop. Halo? Ah. Bodoh Zailo. Wow. Datang. Keluar mah. Allah. Tok boleh ya? Tok dah keluar, mati. Oi, laju. Kau pergi aku apa? Adik-adik eh? Hai. Kau tembak dua kali dah kan? Kau nak tembak. Mana? Tak ada. Tak ada. Oh, nampak. Mati. Top kita pula. Allah, top kita babi. Alahai. Next step. Haa, tak perasan. Allah. Di second floor, Ni best step. Aku betul. Mah tengah solo sangat. BSBS tu.